أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم ألهمني رشدي واعذني من شر الناس رب زدني علما ارزقني فما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بادي semua rakan-rakan yang saya hormati dan didoakan dengan kebaikan. Alhamdulillah pertama sekali kita panjatkan rasa syukur kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya kita bersama-sama pada malam ni. Dan sebelum tu macam biasa tuan-tuan dan puan-puan saya nak tuan-tuan dan -tuan puan anda boleh letakkan di ruangan komen, anda boleh beritahu, berikan feedback kepada saya, berikan respon kepada saya. Sekiranya gambar saya, sekiranya suara saya anda boleh dapat dengar dengan jelas, anda boleh lihat dengan jelas, anda boleh komen jelas. Dan pada rakan-rakan pada malam ni kita akan kongsikan satu topik yang sangat amazing insya-Allah. So kita ada Tuan Latiful Aziz. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Latif. Masya-Allah, terima kasih Tuan. Dan uh, sekali lagi kepada rakan-rakan yang uh, sedang menonton. Thank you so much sebabnya tuan-tuan dan puan dah lama dah tak live uh, sebab sebelum ni uh, ada perkara yang saya perlu settlekan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Malam ni saya akan berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan tentang topik yang sangat penting. Apa dia topik tu tuan-tuan dan puan? -tuan? Idea is the new currency dan Soalan dia adalah macam mana nak buat duit dengan idea. Ah, ha, InsyaAllah. So, rakan-rakan kita ada Amalia. Amalia syukur jelas. Thank you so much. Johan Jo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you so much Johan Johan. MasyaAllah amazing. Ikhwan Shah. Tuan Ikhwan Syah, apa khabar? Tuan nampak amazing malam. Thank you so much Tuan Ikhwan. Amazing. You are amazing as well. Alhamdulillah. Gambar jelas, suara pun jelas. Alhamdulillah. Puan Adila, apa khabar Puan Adila? Masya Allah. Suara dan gambar jelas sangat Tuan. Thank you so much uh, Puan Adila. Cik Puan, parti ni Sarikin Sarianan, apa khabar? Amazing Cik Puan, amazing Alhamdulillah. And Rihan, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Kepada rakan-rakan yang sedang menonton, saya mohon tuan-tuan dan puan untuk anda komen di ruangan komen saya. Tak kisahlah sama ada di Facebook personal, di Facebook page, di YouTube. Sekiranya anda sedang menonton di, mungkin di Sya'alam, mungkin di Puchong, mungkin di Kota Kinabalu, mungkin di Keningau Sabah, mungkin di Pitas, mungkin di Kota Baru Kelantan, di Jertih, di mana-mana sahaja ataupun mungkin yang berada di Brunei, anda boleh komen. Plus, tuan-tuan dan puan saya nak, tuan-tuan dan puan letakkan apakah uh, profession tuan-tuan dan puan-puan. So supaya kita boleh relatekan topik kita pada malam ini dengan profession tuan-tuan dan puan-puan. Alright. So Ramit Abu Bakar, assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada tuan Ramit, thank you so much. Dibangi, thank you so much Panadila. Wah, ini adalah orang yang teror dalam e-commerce ni ha kalau anda nak belajar macam mana nak menjual di uh, eBay ah ha. anda belajar dengan puan Adilah masyaallah alhamdulillah Khairuddin Mahdi wedding planner thank you so much tuan Khairuddin Mahdi jadi kepada rakan-rakan yang nak dapatkan consultation nak dapatkan khidmat sebagai wedding planner uh, kepada wedding planner anda boleh communicate dengan tuan Khairuddin Mahdi ni aha so Nafiatun khailani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nafiatun khailani. Thank you so much. Aha, perunding takaful dari pucung. Sekiranya tuan-tuan dan -tuan -tuan puan anda nak dapatkan perlindungan Tuan-tuan dan -tuan puan again, perlindungan ni dia macam spare tire kereta lah eh. Dalam hidup kita, kita tak pernah bawa kereta tak ada spare tire, betul? So, kita wajib bawa spare tire. Walaupun impact kepada spare tire tu akan memberatkan kita punya vehicle kita kenderaan kita akhirnya dia makan minyak. So, tuan-tuan dan -tuan, puan samalah juga kalau kita tak bawa kereta, kalau kita bawa kereta tanpa spare tire dia seolah-olah sama macam kita hidup tak ada perlindungan. Jadi, anda kena ada, wajib ada perlindungan ni. So, di mana anda kena ambil? Anda kena ambil dengan Cik Puan Pati ni, Sarikan. Sari Adnan, thank you so much. Alhamdulillah. Aha. Ah, masya-Allah, thank you so much. Ah, Charles, Xerox, juru jual, jual spek. So, sekini tuan-tuan dan puan anda nak membeli spek, anda nak tukar spek, anda boleh komunikasi dengan Charles, Xerox. Amazing, bukan biasa-biasa. Janun Jino, thank you so much tuan. Amazing, Alhamdulillah. Tuan Ramid, Melaka pelajar, Masya Allah. Saya suka Melaka sebab Melaka ada MITC sebab apa MITC tu saya suka sebab MITC tu ada satu restoran nama dia Subaida. Kenapa saya suka restoran Subaida Tuan Tuan Oman? Sebabnya restoran Subaida tu adalah first met saya dengan wife saya. Wow, amazing. Alhamdulillah. So, ada lagi Tuan Oman? Enrihan, sales manager. Thank you so much Enrihan. Alhamdulillah, amazing. Ah, Nur Hakimi, properties consultant. So, sekiranya anda nak dapatkan khidmat um, perundingan daripada ataupun untuk properti anda nak dapatkan properti di hujung-hujung tahun ni tuan-tuan dan puan -tuan -tuan, sebab kita mesti mesti maklum Aha, uh, properti sekarang agak bagus uh, ataupun mungkin kita boleh dapatkan uh, pakarnya so anda boleh communicate dengan Nur Hakimi ni Masya Allah uh, Alright <laughs> Okay Sumut, menyimak Tuan Rizal Masya Allah, thank you so much Pak Guntur Masya Allah, daripada Sumut Thank you so much, Pak Guntur. Tari amazing. Alhamdulillah, amazing. Ah, Tuan Latif. Saya guru disleksia dari Seremban. Jadi sekiranya tuan-tuan dan puan-puan nak dapatkan khidmat, nasihat ataupun uh, sokongan ataupun macam mana nak uh, uh, macam mana nak consultation lah kepada disleksia ni anda boleh communicate dengan uh, cikgu kita, cikgu Latif, Aziz. So uh, beliau ada kepakaran tu Tuan-tuan dan puan -tuan. Rihan Sale manager home furniture At Pasir Mas Kelantan Masya Allah So sekiranya tuan-tuan dan puan -tuan -tuan, Anda nak dapatkan home furniture Home furniture di Kelantan Di Pasir Mas Especially Anda boleh komunikasi dengan Enrihan Aha Decent YouTuber baru nak up uh, Jadi tuan-tuan dan puan -tuan -tuan, Anda wajib follow Decent Decent score ni uh, Sebab kita support each other Kita boleh subscribe dia punya channel Lisa Jun, selamat malam. Selamat malam. Apa khabar Lisa? Abdul Syahid. Assalamualaikum Sifu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Tuan Abdul Syahid. Jelas. Nurul Husna. Sarwani. Masya Allah. Ku Osman. Three thumbs up. Thank you so much. Okay. Tuan-tuan dan perempuan, uh, kepada yang sedang menonton, thank you so much kerana menonton. Kepada yang baru menonton, terima kasih juga mungkin anda swipe, swipe, swipe. Yelah malam-malam pukul 9.30, pukul 10 malam ni kan. Nak buat apa sambil-sambil nak tidur ataupun sambil-sambil nak popok a uh, baby kita tu kan ataupun suami kita sebelum popok dia kan <laughs> so kita tengok kita punya phone tengok macam uh, kita tengoklah sekejap so tuan-tuan dan puan pada malam ni saya akan kongsikan dengan tuan-tuan dan puan satu topik yang sangat amazing iaitu idea is the new currency dan insya-Allah tuan-tuan dan puan kita akan dapat sesuatu di akhir perkongsian ini dan insya-Allah tuan-tuan dan puan saya juga akan memberikan satu tips macam mana nak membuatkan idea itu menjadi duit. Ha, ah, so, berapa ramai yang dah ready? Sila komen ready, tuan-tuan dan jangan lupa klik button like, klik button love dan share supaya lebih ramai yang aware tentang idea is the new currency dan macam mana nak jana pendapatan, macam mana nak jana duit kita ataupun dapatkan duit kita dengan idea ini insyaAllah. So, Roy Izwan, Assalamualaikum Tuan Rizal. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh. Tuan Roy Izwan, thank you so much. Ah Enrihan selalu follow tuan untuk tip-tip closing sale. Thank you so much Enrihan. Masya-Allah. Nur Hakimi ready. Cik Cikponpati ni ready alhamdulillah. Latiful Aziz ready alhamdulillah. I am ready. Okay, Again tuan-tuan dan puan-puan Lisa Jun thank you so much. Uh, tuan Hazmi, apa khabar tuan Hazmi? Masya-Allah. Kita selalu bersapa di media sosial. Thank you so much tuan Hazmi. Uh, amazing alhamdulillah. Uh, Ahmad Farouk ready, Roy Izwan, ready, aha ready, Halim Sulaiman ready. Ah, thank you so much Rizwan. Uh, salam tuan dan Syed Anda Hadi. Thank you so much. Tuan Lukman, uh, Nurul Husna, Enrihan ready, Muhammad Firdaus ready. Alhamdulillah. Okay, tuan-tuan dan -tuan, puan, Al Fadil Ustaz Muhammad bin Abdullah Amin Al Amin selalu bagi tahu um, Ilmu ini dia macam kuda liar. Jadi sekiranya tuan-tuan dan puan ada pen dengan kertas, saya sarankan untuk tuan-tuan dan puan-puan uh, keluarkan pen dengan kertas lah eh. Supaya anda boleh catat apa-apa yang terlintas. Ataupun sekiranya tuan-tuan dan puan-puan uh, anda ada handphone kedua, uh, mungkin anda tengok dalam device uh, laptop tuan-tuan dan -tuan, so anda boleh catat apa yang saya kongsikan pada malam ini di handphone tuan-tuan dan puan-puan supaya insya Allah dia akan melekat dalam minda kita. So, since tuan-tuan dan puan-puan dah ready, saya nak buka satu, um, saya nak buka kita punya perkongsian pada malam ini tuan-tuan dan -tuan, tentang life. Life ataupun kehidupan adalah membuat keputusan. Sekali lagi tuan-tuan dan puan dalam hidup kita sebenarnya kita sedang membuat keputusan. Berapa ramai yang setuju? Right. Ah, Lily Suryani, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ready Siful, alhamdulillah. So again, life is all about making decision. Berapa ramai antara kita yang buat keputusan untuk stay dekat saya punya Facebook page ni ataupun YouTube ni tuan-tuan dan puan. Again, kepada rakan-rakan teman-teman daripada Malaysia maupun daripada Indonesia, kehidupan kita adalah tentang membuat keputusan. Anda yang membuat keputusan untuk melihat saya punya Facebook live ini ataupun YouTube live ini. Tuan-tuan dan puan-puan, bapa ibu yang sedang menonton ini, anda yang sedang anda yang decide, anda yang membuat keputusan untuk klik button thumbs up, jempol ataupun button love dan juga share. Anda yang decide. So, point saya tuan-tuan dan puan-puan, kehidupan kita adalah tentang keputusan. Alright? So, again, berapa ramai yang, ah saya dah ready buku dan pencil. Thank you so much uh, Nafiatun. Thank you so much. Ismi Hayati. Alright? Roy, Izzuan. So, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, again, kita nak tak nak kita kena buat keputusan. Jadi kepada yang sedang menonton ni kalau macam contoh anda nak buat something tapi macam iya aku takutlah aku tonton roman nak tak nak we have to decide. Kita kena buat keputusan. Tak kisahlah keputusan itu mungkin akan uh, terjadi sesuatu kepada kita ataupun mungkin uh, dia memburukkan kita akhirnya but nak tak nak by hook or by crook we have uh, to make a decision. Kita nak tak nak kena buat keputusan tuan-tuan dan puan-puan. Dan tuan-tuan dan puan-puan, orang-orang yang berjaya adalah orang-orang yang membuat keputusan. Alright? Sekali lagi saya ulang. Orang-orang berjaya adalah orang-orang yang membuat keputusan. Esok aku decide untuk buat the best. Ataupun, ah, aku nak buat apa yang hari ni? Ha, so, orang yang tidak membuat keputusan adalah orang biasa-biasa tuan-tuan dan puan. -tuan. Kita semua nak jadi orang yang hebat, kita semua jadi nak jadi orang yang biasa luar biasa ataupun kita semua nak evolve. Manusia ni bersifat uh, membangun lah ataupun dynamic lah maksudnya berkembang lah eh. So, point saya tuan-tuan dan puan, kalau kita nak evolve dalam hidup, kalau kita nak meningkat dalam hidup kita daripada this level to another level, kita nak tak nak kena membuat keputusan. So, orang-orang berjaya, orang-orang hebat ni tuan-tuan dan puan, mereka membuat keputusan. Alright? So, itu yang pertama. Orang-orang lemah, orang-orang lemah adalah orang-orang yang tidak membuat keputusan. Okay? So, again, orang-orang lemah adalah orang-orang yang tidak membuat keputusan. Apalah, nantilah, tengok lalu macam mana. Uh, go with the flow, go with the flow. So, ini guru saya cakap lah. So, orang-orang lemah adalah orang-orang yang tidak membuat keputusan. Dan tuan-tuan dan puan, -tuan, ada satu lagi jenis orang. Tadi orang-orang hebat. Orang-orang yang hebat adalah orang-orang yang membuat keputusan. Yang kedua adalah orang-orang lemah. Orang-orang lemah ni tidak membuat keputusan. Dan yang ketiga ni tuan-tuan dan puan -tuan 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 adalah orang-orang yang rugi. Ha, ah, so orang-orang rugi ni siapa dia tuan-tuan dan -tuan puan? -tuan -tuan orang-orang rugi adalah orang-orang yang salah membuat keputusan. Alright? Aha. So ada tiga jenis manusia, ada tiga jenis orang, ada tiga jenis individu. Kita tanya diri kita, saya ni tak mana? Alright? So Orang yang pertama adalah orang yang membuat keputusan. Again, orang-orang hebat ni tuan-tuan dan puan, dia mesti decide. Aku mesti buat. Aku mesti membuat keputusan. Alright? Itu yang pertama. Orang-orang lemah ni orang tidak membuat keputusan. Uh, tengok dululah macam mana Risau lah nanti takut tak jadi Nanti kalau orang cakap macam tu Nanti kalau aku buat live nanti macam mana Nanti kalau aku buat ni nanti buang duit macam mana uh, So itu adalah orang-orang lemah Orang-orang lemah tidak membuat keputusan Dan tuan-tuan perempuan yang ketiga orang-orang rugi Orang-orang rugi ni adalah orang-orang yang salah membuat keputusan Alright ah Puan Riz Assalamualaikum tuan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Wah nice profile picture Fun, Masya Allah. Thank you so much. Okey. tuan-tuan dan puan-puan, soalan dia adalah macam mana kita nak membuat satu keputusan yang tepat? Tuan-tuan dan puan-puan, kita bukan untuk bomoh. Saya bukan untuk bomoh. Saya bukan tengok. Uh, Tuan Khairul ni kalau dia buat macam ni mesti dia akan jadi macam ni uh, Tuan Roy Izzuan ni kalau dia buat macam ni mesti dia akan jadi macam ni tak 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 in fact saya sendiri pun tak tahu what is my future kalau saya buat begini apakah dia punya consequence, apakah akibatnya, saya pun tak tahu. So, point saya tuan-tuan dan puan-puan, macam mana kita nak mengelakkan jadi orang yang rugi. So, again, orang-orang rugi adalah orang-orang yang salah membuat keputusan. Jadi, macam mana kita nak elakkan diri kita daripada salah membuat keputusan, yang pertama tuan-tuan dan puan-puan, caranya mesti ada ilmu. Itu yang pertama. Alright? So, again, yang pertama adalah macam mana kita nak elakkan daripada kita nak membuat keputusanlah ni. Tuan-tuan dan puan dah teruja ni. Oh lah betul lah aku kena buat keputusan. I have to decide. Aku kena buat juga. Aku kena buat keputusan juga. I have to decide now. Esok eh, aku nak buat. Alright. So anda dah uh, eager dah ni nak menjadi orang berjaya ataupun nak menjadi orang yang improve tuan-tuan dan puan. So soalnya macam mana kita nak membuatkan keputusan kita tepat? Macam mana kita nak mengelakkan diri kita daripada orang yang menjadi orang yang salah membuat keputusan. Kita nak elakkan daripada menjadi orang rugi, which is orang yang salah membuat keputusan. So, salah satu ataupun cara untuk mengelakkan daripada kita salah membuat keputusan adalah dengan cara ilmu. Itu yang pertama. Alright. Aha. Tuan Ramli Abdul Rahman. Masya Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Haji, apa khabar? Masya Allah. Amazing. Pagi. Amazing. Zack Noh. Orang hebat membuat keputusan. Orang lemah tidak membuat keputusan. Orang rugi, orang yang salah membuat keputusan. Yes. So, soalan ni adalah macam mana kita tak nak jadi orang yang rugi. Which is orang-orang rugi ni adalah orang yang salah membuat keputusan. So, jawapan dia adalah first kali kita tak nak membuat satu keputusan yang uh, salah. First kali kita kena ada ilmu. Itu yang pertama. Dan yang kedua, tuan-tuan-tuan pun, -tuan kita kena ada guru. Itu yang kedua. Untuk mengelakkan daripada kita salah membuat keputusan dan yang ketiga tuan-tuan dan puan-puan. Aha. Alright. So yang ketiga tuan-tuan dan puan-puan adalah dengan cara cara minta petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Alright. So again, pada rakan-rakan yang sedang menonton, baru menonton, thank you so much kerana ada uh, bersama-sama pada majlis ilmu. InsyaAllah pada malam ini saya akan kongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan tentang idea is the new currency, macam mana nak buat duit dengan idea ni. So sebelum kita nak pergi ke kupas tentang topik Uh, idea is the new currency ni tuan-tuan dan puan saya nak kongsikan dengan tuan-tuan dan puan -tuan -tuan. ada tiga jenis individu first kali orang hebat yang kedua orang yang lemah yang ketiga adalah orang yang rugi so tadi kita dah kongsikan dengan tuan-tuan dan puan -tuan -tuan. orang hebat ni adalah orang membuat keputusan orang yang rugi orang yang lemah ni adalah orang yang tidak membuat keputusan orang yang rugi ni adalah orang yang salah membuat keputusan so soalan dia adalah isu ni adalah macam mana kita nak make sure um, apa yang kita buat itu tuan-tuan dan puan-puan tidak salah So, first kali kita kena buat sesuatu itu dengan ilmu yang pertama. Yang kedua tuan-tuan dan puan-puan kita kena ada guru, alright? Kita kena ada mentor. Dan yang ketiga tuan-tuan dan puan, puan kita minta uh, kita minta hidayah daripada Allah SWT So itu adalah tiga cara macam mana kita nak mengelakkan daripada kita adalah orang yang rugi. Dan tuan-tuan dan puan, puan, yes, thank you so much. Uh, kita ada shares. Tuan, kita ada cara marketing sendiri Tapi pesaing kita ikut je Bagaimana nak elak perasaan keburuk? Okey, kejap lagi saya akan share dengan tuan uh, Ataupun saya terus share lah eh Tuan Syaz Okey, sekiranya so ada orang ikut Tuan punya marketing Maksudnya tuan adalah uh, um, Apa nama ni? Leader uh, I mean, trendsetter Maafkan saya, trendsetter Bagus Maksudnya kalau uh, In fact, kami sendiri pun Tuan-tuan, tuan Kita buat marketing cara ni Ada orang follow So, maksudnya anda adalah trendsetter So, just go for it. Maksudnya, just keep on doing it. Sekiranya Tuan sebut tentang marketing, it's all about consistent. Kalau mereka follow, biarkan tuan-tuan dan puan Sebabnya uh, marketing adalah satu usaha. Close tak close tu adalah rezeki. So, point saya adalah keep on buat marketing dengan cara Tuan. Kalau mereka ikut, maksudnya Tuan bagus. Alright? Thank you so much. Aha. Uh -huh. Apa lagi? Uh, saya ketika ingin membuat keputusan, saya agak ragu-ragu tuan. Thank you so much, Tuan Khairul Imran. Okay, kepada yang ragu-ragu, kejap lagi saya share. Aha. Buat keputusan dengan ada ilmu, ada guru minta petunjuk daripada Allah Subhanahu SWT. Betul Tuan Haji, Masya Allah. Uh, Masya Allah, Awang Faizal, apa khabar? Tabik Spring. Apa khabar Zal? Family sihat Zal? Masya Allah, amazing. Uh, Rihan, saya kadang-kadang kurang pandai dalam closing secara online. It's okay. Uh, closing ni, it's a process. Dia bukannya satu perkara yang uh, maksudnya one night punya process. So, it's all about process. Uh, just uh, maksudnya lalui proses itu, lalui proses itu, lalui proses itu. InsyaAllah Encik Puan uh, Andrihan akan improve selepas ni. Cara buat keputusan satu mesti ada ilmu yang kedua kena ada guru yang ketiga berserah kepada Allah Subhanahu okay. Wa Taala. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, ada yang sudah pergi kelas, ada yang sudah menuntut ilmu, ada yang sudah pergi baca buku, ada yang dah tanya dengan ramai guru tuan-tuan dan puan-puan dan ada yang istikharah, dia masih 50-50. Berapa ramai yang ada situasi macam tu? Boleh saya tahu? Berapa ramai yang ada situasi macam tu? Ada? Ah. Ah, Bapak Guntur, thank you so much. Yes, setuju. Amazing. Alhamdulillah. Macam mana mau buat keputusan untuk ambil pekerja? Masya Allah. Cik Puan Sulian Usiu, thank you so much Puan. Sekejap lagi saya akan jawab. Okay. Uh, contoh eh, Puan Sulian tanya, macam mana mau buat keputusan untuk ambil pekerja? Okay, tadi saya beritahu tuan-tuan dan -tuan, puan kita kadang-kadang mempunyai tahap aku nak ambil, aku nak buat keputusan ke tak eh? Aku nak buat keputusan ke tak? Tadi saya kata dengan tuan-tuan dan -tuan, puan, nak tak nak, kita kena buat keputusan, betul? Dan membuat keputusan ni, kita tak nak salah membuat keputusan. Dan salah satu cara untuk kita tidak membuat keputusan yang salah, first kali kena ada ilmu, yang kedua kena ada guru, yang ketiga kena ada petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. So, soalan Puan Sulian Usio, macam mana membuat keputusan untuk ambil pekerja? Sekiranya tiga-tiga ni Puan, Puan sudah ada, maksudnya Puan sudah ada ilmu tentang akta pekerja, Puan sudah ada ilmu tentang macam mana nak cari orang-orang yang sesuai fit dengan Puan punya tim, uh, Puan sudah tahu macam mana nak mempengaruhi mereka ataupun Puan sudah bersedia in terms of ilmu dan kemudian Puan ada guru, macam mana nak, uh, apa nama ni? Uh, macam mana nak hire ataupun sekiranya mereka tidak perform macam mana nak fire uh, bukannya maksudnya poin saya adalah kita bukan nak uh, hire dia orang untuk kita fire tapi kita sebagai business owner kita ada backup plan juga betul so uh, bila kita sudah minta petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala tapi kita masih ragu-ragu jawapan saya adalah di situlah letaknya tawakal Bismillahirrahmanirrahim. tawakkaltu ta Allah sekiranya puan sulian Uh, masih ragu-ragu cadangan saya. Ini cadangan saya eh. uh, Again, um uh, mungkin mungkin jawapan ni tak kena mungkin pada puan Sulian. Tapi tuan-tuan dan -tuan -tuan -tuan, puan, ini based on my observation sekiranya kita memberi sesuatu kepada orang, insya-Allah Allah akan memberi lebih banyak kepada kita. So, sebenarnya hiring a staff adalah salah satu cara untuk kita memberi That's why Tuan-tuan eh, dan puan-puan Di sepanjang PKP ni Kami alhamdulillah Kita tidak buang pekerja In fact kita punya gaji pekerja full In fact masa PKP ni kita bayar Bonus alhamdulillah Kita ada sedikit lebihan Dan kemudian insyaAllah kita Kita juga akan hire new staff Sebabnya kita percaya Semakin kita memberi InsyaAllah semakin rezeki itu berkembang Alright Dan rezeki itu tuan-tuan dan puan-puan bersifat Uh, dia bukan macam semakin kita simpan semakin banyak. Tak. Sebenarnya semakin kita contribute semakin dia akan meningkat. So kalau Puan Sulian tanya saya bila sekiranya sudah ada ilmu, sudah ada mentor, sudah berserah kepada Allah Ta'ala. Allah Ya Allah aku niat untuk hire pekerja nak kembangkan bisnes dan akhirnya nak bantu dia uh, untuk support dia punya family. So itu jawapan saya lah Puan. Masya Allah. Alam. So Uh, tuan Haji Ramli, soalan saya bagaimana idea kita boleh mendatangkan nilai kepada ramai orang Thank you so much Tuan Haji Kejap lagi saya akan kongsikan Okay, tuan-tuan dan puan-puan Bila kita sebut tentang ah, Nur Hakimi Bagaimana tangan klien yang sukar untuk bekerjasama Thank you so much Nur Hakimi Kejap lagi kita akan jawab soalan ni ya Okay, tuan-tuan dan puan-puan Again, saya ulang sekali lagi Ada tiga jenis individu First sekali orang yang hebat, luar biasa Seperti tuan-tuan dan puan-puan Sebab orang-orang hebat ni membuat keputusan Orang yang lemah adalah orang yang tidak membuat keputusan macam mana esok, ha, nantilah, tunggulah, macam go with the flow je kan Yang ketiga tuan-tuan dan puan, orang-orang yang rugi So orang-orang rugi ni adalah orang yang salah membuat keputusan So isu dia adalah macam mana kita nak mengelakkan kita menjadi orang-orang yang rugi Right, kita tak nak menjadi orang yang tidak membuat keputusan Tapi kita juga tak nak menjadi orang-orang rugi So kita perlu membuat keputusan, kita kena ada tiga First sekali tuan-tuan dan puan, kita kena ada ilmu Alright, sama ada kita membaca, kita pergi kelas, kita pergi tengok YouTube and seumpamanya. So again, point saya adalah kita kena ada ilmu. Yang kedua, kita kena ada guru. right? Dan yang ketiga, tuan-tuan puan-puan, -tuan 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 -tuan, kita kena berserah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So, sekarang kita ada ketiga-tiga ni. Bismillahirrahmanirrahim. Dan kita kita buat apa yang kita nak buat. So, tuan-tuan dan puan, -tuan, tadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Thank you so much bang ah. Masya-Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Terima kasih. Faham. Thank you so much. Okay, tuan-tuan dan puan, -tuan, Soalan Tuan Haji Ramli sangat bagus, sangat relevan dengan topik kita pada malam Dan tuan-tuan dan puan-puan again kepada yang baru menonton, saya mohon untuk anda klik button like, klik button love dan share supaya lebih ramai orang yang uh, dapat um, apa nama ni, dapat benefit daripada topik kita pada malam ini iaitu idea is the new currency. Tuan-tuan dan puan-puan, bila kita sebut tentang idea, berapa ramai antara kita yang pernah tengok satu video founder untuk Oyo? OYO OYO Hotel OYO Hotel. Ah berapa ramai yang pernah tengok uh, video tu. Ada? Ah so ada seorang pemuda, I think he's a billionaire. Billionaire ataupun multimillionaire. I think he's a billionaire. I'm not I'm not really sure tapi point saya adalah dia adalah seorang pemuda yang sangat kaya dan dia memiliki bisnes OYO. Ada? OYO eh. Um mana-mana ni? -mana? Uh, Oyo, Oyo, Oyo punya bisnes. Ah, ada, ada ada yang pernah pernah tengok video tu. Dia daripada mana eh? Saya tak ingat. Kepada rakan-rakan yang uh, tahu, um, saya mohon untuk tuan-tuan tuliskan di bawah, budak lelaki ni, lelaki ni dia berasal daripada mana? Ha, daripada Bangladesh ke Pakistan ke, uh, I'm not really sure lah eh. Tapi dia adalah founder bagi Oyo. So Oyo ni adalah hotel budget yang dia rebrand kepada satu brand nama dia Oyo. Ah. Ha tuan, ikhwan, saya ada tuan, masya-Allah. a uh, Muhammad masya-Allah. Thank you so much. Ah Putra Halil, masya-Allah. Thank you so much tuan. Assalamualaikum. Baru join dari Kedah. Thank you so much tuan, masya-Allah. Yes, Bilina. Yes. Ah uh, Bilina. Uh, Puan Lili Suriani. Ah daripada India. Thank you so much Puan Lili. Thank you so much boss. <laughs> dari perkampungan India. Mm -hmm, mm -hmm. So, tuan-tuan dan puan-puan, soalan saya adalah Adakah dia adalah orang kaya? Jawapannya tak. Adakah beliau adalah orang yang memang dilahirkan kaya raya? Jawapannya tidak. Alright. Ah, Okay. Muda, muda lagi dia. Yes, sangat muda. Thank you so much. So, tuan-tuan dan puan-puan, beliau tidak dilahirkan dalam golongan yang muda dan itu, itu Oyo punya Uh, founder lah. Berapa ramai antara kita yang pernah dengar sejarah Airbnb? Ada? Berapa ramai yang pernah dengar sejarah Airbnb? Uh, berapa ramai yang pernah pernah stay dekat Airbnb? Uh, contoh saya last year kami ke Melbourne, uh, alhamdulillah, uh, kami stay dekat Airbnb alhamdulillah sangat comfort, sangat uh, dia dia murah alhamdulillah dan dia nak citarasa kita. Rasa kita. Ah, ha, So, Airbnb uh, ABNB, saya yakin dan percaya some of us pernah ah uh, bijak akan dia. Assalamualaikum tuan. Thank you so much. Waalaikumsalam. Encik Puan Ahani. Alright. So, tuan-tuan dan Ah. Uh, so, tuan-tuan dan Puan, uh, again, owner ataupun founder ABNB juga sama. Ah, uh, Dia juga, dia start business dia daripada idea. Aha. So sama juga brother yang founder bagi Oyo tu kan Dia start dia punya business dengan idea Dia ada idea Tapi macam mana nak transform idea itu kepada duit Okay Tuan-tuan orang -tuan, pandai macam ni lah eh Yang ah. ni saya nak bagi tahu dengan tuan-tuan orang -tuan, pandai Saya punya secret, kita punya rahsia Berapa ramai nak tahu rahsia <laughs> Alright uh, Okay, Enrihan Dah 15 tahun saya dalam bidang marketing, first job saya kat Layer Pages dari door to door jumpa macam orang untuk online marketing yang memang saya kena belajar lagi. Dah banyak follow Sifu Sifu dah try top up ilmu lagi. Wow, amazing and rehan, Masya Allah. Yes, Ritesh Agrawal dari Gorgon, India. Uh, husband saya adalah corporate affairs untuk... Uh -huh. Okay. So, tuan-tuan dan puan-puan, thank you so much, Puan Riz. Uh -huh. Ha. Rizwan Hamid, Assalamualaikum. Sihat tuan? Sihat tuan? Alhamdulillah. Amazing. Lawa cap tuan. Masya Allah. Saya nak tahu rahsia tuan Latif. Ha, okay. Tuan-tuan-tuan, gini. Uh, pada tahun mm, 2013. 2013. Ini rahsia saya. Ini eh. saya nak bagi tahu tuan-tuan-tuan tentang idea ataupun currency sekarang adalah idea. Dan tuan-tuan-tuan, idea ni kita boleh transfer dia, dia jadi duit. Ah, saya nak tahu Zulzak. <laughs> Alhamdulillah Zulzak. Thank you so much Tuan Zul. Uh, alright. So, tuan-tuan-tuan, Masa tahun 2013 Saya masa tu tak kenal dengan ramai trainer lah uh, Masa tu yang saya kenal Hanya Tuan Amin Idris uh, Ramai yang kenal Ramai yang saya kenal Tapi dia orang tak kenal saya uh, In fact Tuan Amin Idris Kalau Tuan Amin Idris tengok video ni Ataupun tengok saya punya sesi ni Thank you so much kepada Tuan Amin Idris Sebab beliau antara antara asbab Kenapa saya buat apa yang saya buat sekarang Selalu saya uh, berikan kredit ni kepada beliau lah uh, Dan masa tu Tuan Tuan dan Puan Puan I still remember Masa tu saya ada idea tapi saya tak tahu macam mana nak transfer idea saya kepada perkara yang dinamakan duit. So apa yang saya buat adalah um, saya pitch beberapa orang, saya pitch beberapa orang masa tu uh, saya tak ingat ada empat um, orang ke lima orang eh. Masa masa kami uh, buat satu program dinamakan Now Everyone Can Speak kami ada tujuh members tuan tuan. -tuan, -tuan, -tuan. Kami ada tujuh, alright. Ramli Rahman yes, <laughs> okay. Ah oh, suami saya attach dengan OU sebagai corporate affair. Oh, thank you so much. Okay. Ah, pemilik mereka wang saku walaupun bergelar brilliant eh. Thank you so much. Jom saya, thank you so much. Saya sangat-sangat nak tahu. Okay, tuan-tuan dan puan-puan. saya dulu masa 2013 awal-awal kami nak buat satu seminar yang kita namakan sebagai seminar now everyone can speak. Masa tu kita start dengan uh, duit yang sangat minimum. Uh, ini nak bagi tahu dia punya dia punya dia punya kronologi lah supaya senang faham. 2013 tuan-tuan dan puan, saya start dengan satu seminar dinamakan seminar pengucapan awam dan pengejaran majlis now everyone can speak. Masa tu kami invite saya, Maiwah, Dr. N dan juga Amin, Amin Idris sebagai uh, so called influencer lah ataupun crowd puller lah. Tuan Amin Idris ni uh, kita punya crowd puller. Dan tuan-tuan dan -tuan, puan um, masa tu Uh, kita sewa di satu dewan uh, Which is ISM Institute Social Malaysia Institute Social Malaysia ni Satu hari dia tak sampai seribu pun masa tu uh, Dia punya dewan So that's why Masa tu kita duit tak ada Memang tak, tak ada duit Ada duit sikit je lah Minimum Lagipun kita nak minimumkan risk uh, Risiko betul So kita buat masa tu kita target dalam 150 orang dan Alhamdulillah tuan-tuan dan puan 150 orang datang Alhamdulillah dan masa itulah saya terfikir how if aku buat satu program yang lebih besar dan kita jemput artis-artis ataupun kita jemput influencer-influencer ataupun crowd pula yang lebih ramai dan akhirnya dapat memberikan impact kepada orang dan Alhamdulillah transfer idea tu pada duit so tuan-tuan dan puan pada tahun 2014 Uh, kami ada tujuh orang sebenarnya. Kami ada tujuh orang. Um, ah, alright. Thank you so much. Mengelak was-was setelah membuat keputusan. Tuan Muhammad Hizlan. Assalamualaikum Tuan. Apa khabar? Sihat? Alhamdulillah. Sihat Tuan. Bagaimana mengelak was-was setelah membuat keputusan? Bismillahirrahmanirrahim. Tuan, just go for it insyaAllah. So, saya yakin dan percaya. was-was uh, ni timbul sebab Tuan-tuan Rahman satu, kita tidak experience lagi. Yang kedua, Tuan-tuan dan -tuan Puan, kita tak cukup ilmu. Ataupun bukan tak cukup ilmu, kadang-kadang kita rasa macam uh, kita dah ada cukup uh, guru dah, kita dah ada cukup ilmu dah. Tapi macam boleh ke tak? Boleh ke tak? So, tawakal Tuhan Allah, just go for it insyaAllah. So, again Tuan-tuan Rahman Puan. Ah, <laughs> Thank you so much Tuan Abdullah Ayub. Terima kasih Masya Allah. Assalamualaikum Tuan Rizal. Saya kagum dengan Tuan dan perkongsian ilmu bercakap Tuan. Kalau tak kerana PKP dan COVID kami akan join kelas Tuan terutama isteri saya. Dia nak belajar bercakap so saya suggest Tuan Rizal. Thank you so much Tuan Abdullah Ayub. Masya Allah. Ahadah min fadli rabbi. Masya Allah. So Tuan-Tuan Rahman -tuan, again kita sambung eh. Uh, pada tahun 2014 saya saya kata oh ini aku boleh buat ini kita boleh buat satu amount yang lebih besar lagi ni sebab 2013 kita dapat berjaya kumpulkan 150 orang so 2014 tuan-tuan dan puan kita nak buat 1800 orang dan masa tu tuan-tuan dan puan ada beberapa dewan yang kita survey antaranya adalah matrik lah dewan matrik berapa ramai yang per pernah pergi matrik dewan matrik so dewan matrik ni tuan-tuan dan puan satu hari 21000 dia punya sewa. Masa tu lah masa tu eh. 21,000 ke 25,000 macam tu lah. Tapi more than 21,000. Tuan-tuan dan puan, duit mana ada masa tu? Duit mana ada? Tapi idea itu ada. Ideanya apa? Ideanya tuan-tuan dan puan, first kali kita kena lock uh, uh, first kali kita kena jual apa yang orang perlukan. Which is masa tu orang perlukan ilmu komunikasi. Sebabnya tuan-tuan dan puan, ramai business owner nak bercakap pun tergagap-gagap, ramai leader bercakap pun tidak berstruktur. Jadi masa tu tuan-tuan dan puan, kita rasa wah, Speak ni uh, bercakap ni kena kena perlu Ilmu bercakap ni perlu Jadi tuan-tuan puan-puan, -tuan, kita jual satu uh, solution Which is now everyone can speak So itu yang pertama Yang kedua perlu ada crowd puller Masa tu tuan-tuan dan -tuan puan-puan, Saya terfikir siapa Masa tu saya terfikir Pak Neil Datuk Aznil Haji Nawawi Kalau Pak Neil tengok Thank you so much Pak Neil Yang kedua uh, Fafau masa tu Yang ketiga ada beberapa lagi orang Yang kita shortlist Tapi akhirnya Yang kita dapat masa tu Pak Neil uh, Farah Fauzana Dan uh, Datuk Alif Syukri uh, Saya, Tuan Amin Dris Dengan Dr. N. So ada enam orang Crowd pula masa tu Tapi crowd pula Adalah Pak Neil lah eh Jadi Bila kita dah survey bila kita dah lock satu date Bila kita dah lock satu tarikh Tuan-tuan dan puan-puan -tuan, Kita pun kata By hook or by crook Kita kena buat keputusan Which is Kita kena uh, Buat program ni Kita kena jual Duit tak ada lagi masa tu Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan <laughs> Masa tu kita pitch idea ni Kepada tujuh orang Our friend Saya Adalah orang yang boleh bercakap lah Alhamdulillah Yang kedua My friend Dia boleh ambil gambar Alright Yang ketiga Dia boleh buat website Yang keempat Adalah orang yang boleh Uh, PA system dan apa semua. So kita kumpul, kita pitch this idea dan akhirnya dia kata okay boleh tak ada masalah. So kita kita buat dan kita tong-tong. Kalau kita tak tong-tong kita minta sponsor lah. So tuan-tuan puan -tuan, akhirnya uh, something happen lah masa tu uh, yang ketujuh-tujuh ni uh, kita ada situasi terjadilah akhirnya beberapa orang sahaja yang stick dengan tim tu. Tapi tuan-tuan puan -tuan, apa yang kami buat adalah First kali kami booking Dewan. Tuan-tuan dan booking Dewan tu pun 10%. Bayangkan kalau 21000 2100 2500 lah masa tu. Kita bayar 2500 Macam masa tu 2500 pun dah besar tuan-tuan dan -tuan Lepas tu, bila kita dah lock Dewan, tempat kita dah ada ni, kerusi kita dah bayangkan. Kerusi kita dah kumpulkan lah ni. So, macam mana aku nak isi kerusi-kerusi full tu? Kerusi-kerusi nak bagi full. So, akhirnya tuan-tuan dan -tuan kita kata, by hope or by kita kena confirmkan dengan speaker. Dan masa tu, kita jumpa Pak Neil dan Pak Neil dia, uh, again kita tahu professional charges dia berapa. Wah, quite huge amount of money juga dan masa itu tuan-tuan dan -tuan, puan-puan kita terpaksa tong-tong masa itu dan again saya sebagai lead of the uh, team masa itu saya convince ada beberapa orang untuk fund kita punya program dan Alhamdulillah dia setuju. Walaupun masa tu macam contoh nak bayar half dekat Pak Nil pun macam Ya jom, jom kalau lah orang tak pergi, kalau orang, orang tak ni macam mana, macam mana Pak Alhamdulillah kita manage untuk bayar Dewan dan bayar Pak Nil half masa tu Tuan -tuan Dan, dan, dan akhirnya bila Pak Nil dah confirm, oh masa itulah kita war-warkan Seminar now everyone can speak So siapa yang nak register, anda anda boleh register sekarang oh, masa tu uh, dah ramai orang register, maksudnya kerusi tu dah membayar separuh daripada kita punya speaker dan selepas tu tuan-tuan dan puan-puan barulah kami bayar Fafau lepas tu barulah kita bayar Datuk Alif Shukri dan Alhamdulillah bila kita dah announce several speakers orang semakin datang dan seat tu semakin penuh dan Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan di hari kejadian kita boleh bayar speaker Alhamdulillah, kita boleh bayar uh, Dewan, Alhamdulillah, kita boleh bayar Vendor dan seumpamanya lah, Alhamdulillah. So, tuan-tuan orang puan itulah yang kita namakan sebagai idea is the new currency. Masa tu kita tak terfikir lagi. Wish, macam dulu walaupun kita tak ada duit, tuan-tuan orang -tuan -tuan bayangkan lah. Dulu saya naik motor je, tuan-tuan orang puan -tuan -tuan. 2014, I still have my own motorbike. Kita naik, uh, I mean, uh, yeah, kita punya kenaikan pun, uh, ya lah, point saya adalah kita tidak, nak nak membezakan wah orang drive certain uh, kereta bagus. Tapi point saya adalah tuan-tuan dan puan-puan, masa tu memang kita tak ada duit, tapi kita hanya ada idea sahaja. So, bayangkan tuan-tuan dan puan-puan, kita ataupun yang sedang menonton ni anda ada idea. So, soalan dia adalah macam mana nak transform idea tuan-tuan dan puan-puan kepada duit? Salah satu caranya adalah dengan communication. Communicate Tuan-tuan dan puan-puan, -tuan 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 -tuan, ada dua perkara yang anda wajib tahu supaya idea tuan-tuan dan puan-puan anda boleh transform. Alright. So, tuan-tuan dan puan-puan, ah, berapa ramai yang nak tahu benda tu? So, ada dua perkara yang anda wajib tahu nak transformkan idea tuan-tuan dan puan-puan kepada duit. Yang pertama adalah communicate. Alright. Dan yang kedua adalah big picture. Right? Big picture big picture ni maksudnya kita boleh visualize. Alright. So sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan, yang pertama kita kena communicate, kita kena bercakap, bercakap. Yang kedua kita kena ada visualization ataupun big picture tentang apa yang tuan-tuan dan puan-puan nak buat. So again tuan-tuan dan puan-puan, kalau ada ada big picture dan big picture ni kena jelas. Semakin dia jelas tuan-tuan dan puan, people will buy your your idea. Tuan -tuan dan tuan-tuan dan puan, ah yang ni saya nak bagi satu satu term yang sangat powerful. Some people, money is just a number. Right? Sekali lagi saya ulang. Some people, money is just a number. Ha, so, kalau kita boleh communicate dengan bagus, dan yang kedua, kalau kita boleh visualize benda tu, kita boleh uh, beri, berikan big picture kepada seseorang tu, tuan-tuan orang yang akan bagi duit kepada tuan-tuan orang untuk fun your idea untuk uh, melabur dengan Tuan-Tuan Orban. -tuan Percayalah Tuan-Tuan Orban. -tuan so, point saya pada malam ni Tuan-Tuan Orban, -tuan idea is a new currency. So, semua ada idea. Tuan-Tuan Orban, -tuan, Tuan Muhammad Saadun ada idea. Bapak Guntur ada idea. Tuan Abdul Hayyub ada idea. Tuan Muhammad Hizlan ada idea. Kita semua ada idea. Tapi soalan dia adalah, macam mana ingin mentransformasikan idea itu menjadi duit. So, ada dua cara, ada dua kaedah. First kali, communicate, bercakap right? Bercakap. Bercakap dengan orang yang berkepentingan lah, maksud saya. Alright? Dan yang kedua, tuan-tuan dan -tuan, puan, tuan-tuan dan puan kena ada big picture. Alright? Tuan-tuan dan kena visualize. Semakin dia clear, semakin orang boleh nampak anda punya big picture, insyaAllah orang akan letakkan kepercayaan dan orang akan berikan anda duit. Dan some people, money is just a number. Right, Price is just a number. Tuan-tuan dan puan -tuan, saya saya berjumpa dengan ramai funder-funder. Walaupun dalam bisnes saya kita memang tak ada funder. Ha, ada orang, orang macam, "Wah, kau dah ni kau ada funder?" Eh, tak ada, tak ada, tak ada. Kita again, kita tahu game funding ni, kita tahu game orang-orang yang uh, boleh mempankan tapi poin saya tuan-tuan dan puan -tuan -tuan, saya ramai jumpa orang-orang yang ada idea dan dia uh, perlukan duit. So orang yang ada duit ni, dia tak ada idea dan dia tak ada kepakaran so, dia dump duit kepada orang so, point saya tuan-tuan dan puan-puan -tuan -tuan, currency, the new currency is idea. So macam mana kita nak transfer idea itu kepada duit adalah first sekali dengan communicate dan yang ketiga, kedua adalah kena kita kena ada big picture insyaAllah. Alright. So, tuan-tuan dan puan -tuan -tuan, berilmu. Thank you so much. Transform idea terbaik Tuan Rizal. Assalamualaikum Tuan Rizal. Saya Thank you so much. Okay, kita ada Muhammad Hizlan. Assalamualaikum Tuan. Apa khabar? Sihat bagaimana nak? Uh, ini saya dah jawab. Okay, tuan-tuan dan puan -tuan, power communication. Alright, money is just a number. Yes. Price is just number. Yes, thank you so much, John Abdullah. Communicate dan anda kena ada big picture. Big picture yang sangat clear. Semakin clear tuan-tuan dan semakin orang nampak, insyaAllah dia akan datang. InsyaAllah duit akan datang kepada tuan-tuan dan Insya insyaAllah. Alright. Price is just number. Very good, tuan-tuan dan Saya nak jawab ada beberapa soalan tadi. Aha. yang mana... Cap custom untuk brand saya. Wow, amazing. Thank you so much, Zuan. Uh, kejap, kejap, kejap. Saya ada soalan. Aha. Daripada Farli Izwan, bagaimana nak yakinkan klien tentang simpanan masa hadapan? Harap tuan boleh kongsi. Bila kita sebut tentang klien, tuan, saya selalu dalam, uh, bercakap dalam kelas-kelas saya lah. Bila kita bercakap, contoh saya bercakap dengan Tuan Fari ya. Eh. Saya sebenarnya bukan bercakap dengan Tuan Fari seorang. Sebenarnya saya bercakap dengan tujuh perkara yang ada tuan, uh, kepada Tuan Fari. Alright. So, untuk beritahu tentang tujuh perkara tu uh, saya tak dapat nak explain the whole lah tapi uh, nak memberikan gambaran tujuh perkara ni ada pada semua ada pada puan sandris ada pada pada puan puan Lily, ada pada kita semua so tuan-tuan dan puan kalau anda tahu tujuh perkara yang ada pada manusia ni insyaallah anda boleh yakinkan klien anda tentang simpanan masa hadapan ataupun apa-apa sahaja tuan-tuan dan puan apa dia tujuh perkara ni nak senang faham nak senang ingat anda ingat sahaja tujuh perkara iaitu seven up Right seven up. S-E-V-E-N-U-P. So, Tuan-tuan kalau saya berhadapan dengan Tuan Fari, saya sebenarnya berha berhadapan dengan tujuh perkara yang ada pada Tuan Fari. Jadi, tujuh perkara itu adalah seven up. S-E-V-E-N-U-P. So, S apa dia? S adalah sensory. E adalah expectation. V adalah values. Uh, e adalah emotion. N adalah needs. U adalah unique behavior. Dan tujuh P, personality dan purpose. So, kalau Tuan Fari tahu Apakah expectation your client, apakah sensory dia, apakah value dia, apakah dia punya emotion, insyaAllah mudah untuk tuan, uh, apa nama ni, uh, mempengaruhi dia insyaAllah. So, itu adalah jawapan saya lah. Allahuaklam, uh, MasyaAllah ada lagi rakan-rakan yang uh, nice, saya sangat suka bincangkan hal ni Mesti berani buat keputusan dari luar kotak pemikiran sebelum ni Aha, thank you so much. Amirul Afiq, saya tuan tiba-tiba Datang doubt dengan kekuatan idea sendiri sedangkan Sudah capai KPI kualiti yang ditetapkan Macam-macam test dan recognition Wow, amazing. So Keep it up tuan Kadang-kadang uh, kita doubt sebab kita tak pernah sampai Lagi level tu. Tapi bila kita sudah Sampai ke level tu maksudnya tuan sudah naik ke satu Level. Yes. No doubt saya pun mempunyai Situasi yang sama kadang-kadang. Eh dulu Tuan-tuan orang -tuan, masa saya baru buat bisnes masa tu Enterprise lagi. Saya kata, kalau aku Ada staff, aku nak bayar staff takkan nak bayar staff 800 kan takkan nak bayar staff 1000 kan so kena kalau macam contoh dekat KL selangau 1002 paling minimum dan takkan kita nak hire marketing punya expert 1008 mesti nak-nak 1000 uh, 2000 ataupun more than 3000 kan ataupun uh, lebih daripada tu kan so tak ada ilmu lagi tapi bila dah ada staff kita dah tahu dah game dia dan uh, doubt kita dah semakin kabur, semakin kabur, semakin kabur dan akhirnya sekarang ni saya dah sudah ada beberapa staff so point saya adalah bila kita doubt tuan-tuan dan puan, puan that is the time di mana kita buat keputusan dan just do it insyaallah alright so tuan-tuan dan puan, -puan. ah uh, Nur Hakimi, bagaimana nak tangani klien yang sukar untuk bekerja sama? Kadang-kadang, Nur Hakimi, uh, kita berhadapan dengan klien yang memang sudah kenal kita. Memang sudah biasa dengan kita. Memang sudah tahu hati wudi kita. Ataupun, dia memang ialah uh, yelah, klien uh, ni, dia ada certain-certain perception. So, saranan saya adalah tukar orang yang menyampaikan maklumat tu. Maksudnya, tukar orang. Uh, instead of kita, handle dia, minta orang lain yang satu department ataupun satu organisasi kita untuk close deal dengan dia. InsyaAllah. Tapi dari segi uh, sales commission tu macam, Tuan, saya tak dapat commission lah. Yang tu, Tuan kena runding dengan uh, your, your partner lah, which is Kadang-kadang, again, contoh-contoh, saya bercakap dengan A ni. A ni dah kenal saya daripada daripada saya kecil lagi. Dia kata, ala Rizal, kau jangan tipu lah ala Rizal. Kau jangan ni lah ala Rizal. Contoh-contoh. right? So, again, tuan-tuan dan puan-puan. -tuan -tuan, orang ada persepsi tentang seseorang. So, macam mana nak membuatkan klien kita untuk bekerjasama, minta orang yang lain yang sampaikan mesej tu pada dia. Uh, ni nak senang cerita lah eh. Satu hari tuan-tuan dan puan-puan, my student kata, tuan, betul lah tuan, Kadang-kadang message yang kita nak sampaikan tu perlu disampaikan daripada lidah orang lain. Contoh eh. Uh, my student kata satu hari tuan saya bagi tahu dengan my wife. Saya kata dengan dia yang kita dah umur 40 ni kita perlu solat berjemaah. Abang kena pergi solat pergi masjid, pergi surau. Paso isteri dia, "Alah abang ni." Alah Abang ni sama je lah A, Macam tu lah Lebih kurang macam tu lah eh, Perbualannya Satu hari dia kata Tuan Rizal Saya drive Dan masa tu uh, Saya on IKIM eh. ada, ada yang pendengar IKIM Saya pendengar setia IKIM Thank you so much IKIM FM So masa tu Saya drive Saya Saya Apa nama ni Saya tune in IKIM Dan masa tu ada Bonda Prof Mahaya So Prof Mahaya beritahu Kita sebagai umat Islam Especially yang sudah berumur 40 tahun dan ke atas Kalau muda lagi bagus So Uh, lelaki mesti solat di berjamaah di masjid ataupun surau kalau di rumah mesti berjamaah dengan uh, isteri dan uh, isteri kita dan anak-anak dan kemudian wife saya pun kata oh, lah bang kita kena tukarlah cara hidup kita lah bukan benda tu aku dah cakap ke hari tu so point saya tuan-tuan dan -tuan kadang-kadang kita kena tukar orang yang menyampaikan mesej itu kepada orang lain alright so berapa ramai yang belajar sesuatu so far alright saya faham tuan amin insyaallah ah tuan saadun Uh, Masya Allah. Thank you so much. Seven up formula. Simple tapi hasil luar biasa. Terbaik Tuan Rizal. Masya Allah. Tujuh perkara yang ada pada semua. Seven up. Yes. Thank you so much. Uh, ha. Apa ketakutan? Ada ketakutan menawarkan produk, servis, kepakaran? Ada nasihat Tuan? Ah, Okay. Uh, bila kita sebut tentang takut. Thank you so much Coach Eh. Bila kita sebut, uh, sebut tentang takut. Uh, saya juga ada perasaan tu. Okay. Ah uh, cumanya coach Sya, uh, soalan coach Sya adalah ada ketakutan menawarkan produk servis kepakaran ada nasihat tuan uh, satu coach Sya, sekiranya itu adalah bidang kita jangan takut jangan rasa inferior sebab kadang-kadang ada orang rasa macam aku ni sebenarnya tak cukup bagus aku ni sebenarnya ada ke orang nak belajar benda ni eh so again tuan-tuan dan puan -tuan -tuan, satu keyword yang saya nak share kepada rakan-rakan jangan tunggu perfect baru nak share Kadang-kadang kadang-kadang tuan-tuan dan puan-puan, kita je rasa macam kita tak layak. Sebenarnya orang luar rasa bagus tentang kita. Alright. So, uh, kepada rakan-rakan yang ada ketakutan nak berkongsi, nak jual servis, tuan-tuan dan puan-puan share saja. Share saja, share saja. Percayalah tuan-tuan dan puan-puan mesti ada, mesti ada, wajib ada, insya-Allah ada orang yang membeli dan orang yang perlukan produk kita. Alright. Allahu a'lam. Uh, Siti Aisyah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Bangah, Sazani banyak kita belajar daripada Regio Kim. Thank you so much betul-betul Bangah. Alhamdulillah Tuan Latif. Saya belajar suatu malam ni. Terima kasih bagi aha moment kepada saya dan rakan-rakan. Thank you so much. So, alhamdulillah tuan-tuan dan -Tuan puan, uh, let's recap apa yang kita telah share dengan tuan-tuan dan puan tentang topik malam ni. Idea ataupun new currency is idea. So tadi saya telah kongsikan ada tiga jenis individu First kali individu yang hebat, luar biasa ataupun akan meningkat insya Allah orang yang akan berjaya adalah orang yang membuat keputusan Yang kedua orang-orang yang lemah adalah orang yang tidak membuat keputusan Dan orang-orang yang rugi adalah orang-orang yang salah membuat keputusan So macam mana kita nak elakkan daripada kita salah membuat keputusan So tuan-tuan dan -tuan, kita kena ada ilmu Yang kedua kita kena ada guru Yang ketiga kita kena berserah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tuan-tuan dan -tuan, -tuan dan puan, sekarang adalah masanya idea Alright, currency, the new currency is idea. So sekiranya tuan-tuan dan -tuan -tuan, puan nak uh, do duit ataupun nak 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 kewangan anda, nak improve your kewangan, transfer your idea. Keluarkan idea tuan-tuan dan -tuan -tuan, puan. So macam mana nak keluarkan idea akhirnya transfer kepada money tuan-tuan dan -tuan -tuan, puan? First kali communicate, cakap dengan orang, cakap, jual. Jual anda punya idea tu. Macam contoh Coach Shah. Coach Shah ada satu program yang bagus. So, Share, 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 share Ataupun Tuan Fauzan contohnya Rakan-rakan uh, kita Tuan Latiful Aziz contohnya Macam mana nak uh, membantu anak-anak Disleksia, contohnya share idea tu Share idea tu dan berikan orang Gambaran kasar Ataupun bukan gambaran kasar, berikan orang Gambaran yang semakin jelas Semakin jelas gambaran itu insyaAllah Orang akan buy in your idea Dan tuan-tuan dan puan-puan -tuan, again Kalau anda dapat buat benda ni Communicate dan Uh, berikan gambaran insyaallah orang akan datang bagi duit dia kepada kita insyaallah trust me tuan-tuan dan -tuan puan. So again tuan-tuan dan -tuan puan, uh, saya sangat ber berbesar hati kepada rakan-rakan yang berada pada malam ni tuan Zul Zek Tuan hari ini saya baru belajar cara dan baru tahu gunakan idea untuk hasilkan profit. Thank you so much tuan Zul. Tapti Awang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Fauzan Fazil, maaf lama tidak mengikuti siaran langsung tuan Rizal. Thank you so much tuan. Masyaallah. Ah, jangan takut bila berkait bidang kita jangan tunggu perfect baru sampaikan spreading awareness kemudian produk dan servis akan datang. Yes, betul betul. Contoh contoh eh pada tuan-tuan dan puan-puan -tuan yang agak agak macam rasa inferior, eh aku ni macam tak bagus sangat ni. Contoh, dulu tuan-tuan dan puan-puan, -tuan -tuan, saya share je contoh. Apa beza yang berhormat dan yang berbahagia? Ah, sebelum tu saya fikir, ada ke orang nak tahu benda ni? Again tuan-tuan, ada. Saya pernah share dulu, dulu lah. It was 2010, 2011 kan. Saya share. Uh, apa beza DAT UK? Masa tu saya positionkan diri saya sebagai MC professional. So, saya post tentang apa beza DAT UK dan DATO post -trophy. So, tuan-tuan, ada orang nak tahu. So, point saya adalah share kepakaran kita. Jangan tunggu perfect baru nak share. So, thank you so much tuan-tuan dan puan-puan. Saya okey kepada rakan-rakan yang nak join ke program kita insya-Allah pada hari Ahad ni kita akan ada satu program baru nama dia Fundamental of NLP berapa ramai yang pernah dengar NLP alright so NLP ni stand for neuro linguistic programming apa dia NLP ni secara ringkaslah eh ya. tuan-tuan dan puan-puan -tuan sebelum kita recap NLP ni adalah satu sains di mana pengkaji-pengkaji NLP nanti kita akan bagi tahu lah siapa pengkaji-pengkaji dia dia ada beberapa orang pengkaji tentang bagaimana orang-orang berjaya ni berjaya Ah, maksudnya, it's a sign of success. Uh, it's a sign of success. Sekiranya kita nak berjaya, tuan-tuan dan puan, kita kena kaji. Dan NLP ni adalah satu blueprint untuk kejayaan. So, sekiranya tuan-tuan dan puan nak tahu macam mana nak naikkan uh, kualiti kehidupan kita supaya kita lebih berjaya, again, tuan-tuan dan puan, saya selalu tekankan di sini kejayaan bukanlah berapa ramai follower kita. Kejayaan berapa ramai, berapa banyak figure yang kita ada tiap-tiap bulan. Tapi tuan-tuan puan, -tuan, kejayaan is an improvement. All right? Daripada satu level ke next level yang lebih bagus. Dan tuan-tuan puan, -tuan -tuan, di NLP kita akan share dengan tuan-tuan puan -tuan -tuan tentang signs of success. So, tuan-tuan sekiranya anda nak uh, tahu tentang NLP, anda uh, sekejap lagi saya akan berikan link kepada tuan-tuan dan puan-puan ataupun anda boleh uh, hubungi nombor saya ni 8857600. Uh, 885 7600 alright uh, Rizal Rashid uh, 0198857600 tuan-tuan puan anda boleh share anda boleh WhatsApp saya NLP kata so kita akan bagi sebab uh, tiket separuh dah sold out tuan-tuan dan puan walaupun kita tak war-warkan separuh dah sold out ada beberapa sahaja lagi tinggal separuh lagi seatnya tuan-tuan dan puan so insyaallah saya jumpa dengan tuan-tuan dan puan hari Ahad ni hari Ahad ni daripada aplikasi Zoom so sekiranya anda sedang berada di Uh, di Indonesia, di Malaysia, di seluruh Malaysia, di Brunei, di Sarawak, di mana-mana lah tuan-tuan dan puan-puan, -tuan -tuan, anda boleh bersama-sama saya di Fundamental of NLP. Fauzan Fazli, share saja ilmu yang kita temui walaupun ia tidak penting bagi setengah orang. Ni apa yang saya faham lalu ayat Tuan Rizal. Yes, betul tuan. Uh, amazing. Thank you so much. Kejayaan adalah peningkatan hidup dan safe. Saya sudah daftar. Thank you so much Puan Siti Aisyah. InsyaAllah kita akan berjumpa di kita punya fundamental and NLP. So aku lu qauli hadza saya mohon maaf sekiranya terdapat keterlanjuran, sekiranya saya punya kata-kata ni macam present bagus saya mohon maaf tuan-tuan dan anda adalah guru-guru saya juga kepada ayah-ayah saya, tuan-tuan guru yang lebih lebih banyak ilmu, lebih banyak experience daripada saya mohon untuk anda tegur dan mohon juga anda tegur dengan DM. Thank you so much kepada rakan-rakan yang selalu tegur saya aku lu qauli hadza, saya mohon maaf. kita jumpa di um Amin. Thank you so much, Tuan Hizlan. Masya Allah. Uh, kita berjumpa di next uh, live kita. So sekian. Abdullah Hidayatulidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Thank you so much. Terima